Sekarang ni cikgu chair lah. Okay, saya kejap eh. Okay, baik. Sekejap, saya besarkan. Okey, ini yang saya punya lah. Okay, sebenarnya latihan Sekejap, yang saya bagi buat hari ni kan, ikut ikut topik-topik ni kan. sekejap. Sebenarnya yang ni kira yang soft lah, soft. Dia ada peringkat-peringkat dia, jadi saya tak tak beranilah kan nak bagi yang betul-betul pure yang JKR practice tu. Takut we all dalam maklum lah kan. Baru kan. Macam ibarat macam ni lah kan, baru baru bersalin, janganlah buat apa aktiviti aktiviti kasar. Macam tu lah kan, dia adalah peringkat-peringkat dia, peringkat dia makan ni janganlah makan lain lagi ni. Ni dah baru bersalin, oh nak hantam McDonald's PFC kan. Dia tak boleh tu, dia kena pelan-pelan, slow, slow, slow. Lepas tu tengah orang tu, dia tanya saya, ini orang standard, standard. Yang ni standard untuk yang soft, saya beritahu tu. Ini standard untuk peringkat-peringkat yang soft. Peringkat you nak mengenali. Dia ada berbagai-bagai jenis dia ni kan. Saya tak bagilah ikut JKR ni. Kalau JKR tu saya ada buat juga, tapi yang tu package 5. Package 5 dia memang very detail lah untuk JKR ni lah kan. Sekarang ni yang very tough ialah JKR lah. Yalah. Requirement kan. Okay, but Apa sekarang ni saya? dah. Sekarang ni cikgu cakap kenapa tak dapat 1.6 Kenapa? kan? Kenapa Cik Onek? Sebab cuti tu kan yang saya rasa Cuba tu. Cuba ni yang persen komplit tu bagi jadi kosong balik. persen komplit jadi kosong balik. Macam mana saya nak buat dekat pergi dekat Persen komplit lah. eh Persen ah komplit kolam. terdekat mana persen komplit kolam ni nak kena jadikan kosong eh. So kena pergi dekat mana nak kosongkan ni? Pergi dekat kolam tu. Si Kolam kolam persen ni. komplit tu. Jadikan kosong persen semua lah. Nak jadikan kosong boleh tak gitu je ke Cik Un? Ataupun nak kena pergi mana-mana? Ke pergi Terus kat pergi sini? dekat persen complete column. Cari Ni persen complete column. Okay, baik. ni ha. Tengok tak kat sini menunjukkan bahawa ada benda yang tak accurate ni. Dia lari banyak nampak tak. Jadi cikgu kena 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 apa ni? Kena dapatkan dulu date untuk hijau tu. Memanglah cikgu dah buat dah, cuma buat di dalam atau apa value percentage of ni lah kan. Oh ni sebab sebab masa saya buat tu sebab saya tu patutnya dia kena kosong dulu baru saya tukar Ya, date dia. Betul benar. tak? Ya. Jadi sekarang ni cikgu kena tambah lah kan. Sekarang ni baru 12, 12.5. Kalau 12.5 just kena tambah lah kan. Cuba tengok dan Oh, tengoklah. silap saya. Tapi Silap kena saya lah tengok bagi itulah. logik kan, logik kan. Oh, agaknya sebab masa tu, okey saya ubah tu. Betul lah. Hari tu, masa tu kan saya dah buat, mula saya buat yang tahun 2020. Saya guna yang dalam video tu. Saya ikut je lah yang cik orang kata berapa Ya, hari ya. bulan tu. Lepas tu, bila saya movekan tarikh tu, sebab saya dah letak 100% kan. Baru saya. Cikgu tak refer data sheet dah. Mak tak masa mula-mula yang saya tunjuk tu sebab Cik On tak bagi lagi yang data sheet tu. Oh ya ke? Okey. Jadi kan Cik On kata refer video tu kan saya ikut je lah video tu. Tapi masa saya share data sheet dalam grup tu, ada ambil tak? Saya tak tahu lah pula kena ambil yang tu. Saya ingat saya tak tengok yang dalam grup tu. Apa dah? Oh yang ni saya kena ubah lah eh.
Betul tak? Ha, jadi ini bukannya ubah ibu ubah sebarangan. Ah. Ini dia tak boleh ubah sebarangan, dia kena ubah ikut ikut realistiknya program tu. Maksud tu logiklah tu kan. Logik program tersebut. Tak ada jam 12 ni mau. Jadi apa ni, cuba tengok. Set clearing lah. Set clearing tu mana boleh start awal tu. Insurans pun belum ready. Set Oh, clearing tu. Oh ni. So ni kita kena ubah ke Set clearing tu. Set clearing tu. Logik tak kalau kata ni start 14.1. 14 Insurans baru 1. ya buat 12.1. Baru buat 2 hari. So Jadi dia cikgu. kena selepas tu lah ataupun sama. Eh, tak boleh eh? Tu, Maksudnya dia kena tu selepas saya nak lah. tanya cikgu tu. Logik tak logik? Tak logik lah. Ha, tak logik. Jadi kena lewatkan sikit lah. Kena, kena lewatkan lagi lah. So Macam maksudnya yang ni. macam Ni pun insurans sama kan. lah. Insurans kenderaan. Insurans kenderaan. Berani kau bawa bawa kereta tak ada insurans? Okay. So, So yang ini saya nak kena, okay, yang ini tak payahlah eh. Yang CIDB level, okay. Kan Kalau dia cikgu, insurans, kalau cikgu insurans ni. rasa, kalau cikgu rasa logik, proceed lah kan. Kekal kan. Dia dia benda ni dia kena buat bagi logik. Dia bukannya simply simply ubah. Kan. Okay. Cuba tengok.